Okay, Assalamualaikum and good morning everyone. Morning pula. Selamat tengah hari. Selamat petang. Apa ni morning? Okay, kita mulakan dengan kita punya kuliah hari ini iaitu chapter 4 matrices. Semua orang boleh dengar saya ke? Jelas Okay. Saya tengok ada beberapa orang sahaja yang dalam ni. 53. Saya rasa student saya ada, sekejap 24, 48. Kemudian 12, 7, 8, 10, 45, 60. So sepatutnya student saya ada 71 orang. Kenapa baru 54 orang? Mana student-student saya ni? Tidur ke? Madam, saya share dengan Ben. Alif. Okay, ada yang share, okay. Tak cukup juga lagi ni. Okay, nanti ketua kelas tolong tengok kedatangan pelajar. Siapa kawan-kawan kamu yang tak datang tu? Siapa yang share, boleh bagi tahu dia share. Okay. So saya tak nak tunggu lama, takut nanti kita drag masa. Jadi kita pergi ke yang seterusnya lah. Sekejap So kita masuk dulu sikit pasal matrices. Kita nak introducekan sikit pasal matrices, which is kamu dah belajar pun dulu matrix. Cumanya kita nak recap sikit lah. Jadi saya bagi video ni untuk kita tengok bersama-sama. Dengar tak suara? You can't fly. Superman can fly. Sekejap, dengar tak? Semua orang dengar? Dengar madam, dengar. Okay. Dengar madam. Alright, so saya buka. 1, 3, -5 and 8. This is just a row of 4 numbers and this can be represented in different ways. We can write it as an array of numbers horizontally like this, or we can write it as an array of numbers vertically like this. The first part, as you can see, has 1 row and 4 columns, and the second part has 4 rows and 1 column. There's another way in which we can write the 4 numbers. The first 2 numbers in the first row and the last 2 numbers in the second row. All these 3 things you see here are called matrices. Each of these is a matrix, just an arrangement of rows and columns. But how do we properly define it? We can say that a matrix is a rectangular arrangement. But a rectangular arrangement of what? It can be anything. Numbers, letters, other characters, anything. A matrix is made up of rows and columns. The first matrix has 1 row and 4 columns. The second one has 4 rows and 1 column. And what about the third one? It has 2 rows and 2 columns. So a matrix is just a rectangular arrangement of rows and columns. But there is one important condition we need to keep in mind. Each row needs to have equal number of elements. For instance, in the second matrix, each row has 1 element, and in the third matrix, each row has 2 elements. And each column also needs to have equal number of elements. In the first matrix, each column has 1 element. The second matrix has just 1 column, so it doesn't matter. And in the third one, each column has 2 elements. So a matrix is a rectangular arrangement of rows and columns in which each row has equal number of elements and each column as well has equal number of elements. So is this a matrix? Elements A and B in the first row and elements C and D in the second. It is a rectangular arrangement. Each row has 2 elements and each column has 2 elements. It is a matrix. And these 3 are also matrices. Okay, what about this one with 3 elements? Is it a matrix? The first row has 2 elements, but the second one just has 1 element. So it is not a matrix. What about this one with 5 elements? The number of elements in each of the columns is not the same. It's 2, 1 and 2, and this as well is not a matrix. So this is the definition. A rectangular arrangement of rows and columns in which each row should have equal number of elements
and each column as well should have equal number of elements. Okay, so itu adalah salah satu dia punya basic matrices lah. Okay, kita tengok yang seterusnya. Okay. Sekejap, saya tak share pula. Let's create a matrix which has 3 rows and 2 columns. Yes, 3 rows and 2 columns. Matrices are named using capital letters. We can call this one matrix A. Now there are a few super basic things we need to know about every matrix. Just 3 things. First, what are the elements in the matrix? Second, what is the order of the matrix? And third, what is the position of an element in the matrix? Just 3 things: elements, order, and position of every element. Let's zoom out and understand each of them in detail. Elements are nothing but the components of the matrix. This matrix A has 6 elements: 3, 1, -2, 4, -1, and 6. That's all. 6 elements in this matrix. And the elements of a matrix don't have to be numbers. They could also be letters or random characters. So the elements arranged in rows and columns make up a matrix. What is the order of a matrix then? This matrix A, as we can clearly see, has 3 rows and it has 2 columns. 3 rows and 2 columns. The order of this matrix is 3 by 2. Yes, this is the order of this matrix. Don't forget the number of rows first and then the number of columns. Next, we come to the position of an element. Every element in a matrix has a unique position. But how do we define the position of an element? It's easy. We look at the row in which it is placed and then the column. Yes, row comma column. So in this matrix A, what will be the 1/1th element? What does 1, 1 mean in this context? First row and first column. This is the first row and this is the first column. 3 is the 1/1th element. So what is the 1/2th element in this matrix? First row and the second column. It will be 1. This goes on and the last element would be the 3/2th element. Third row and the second column. It will be 6. The row number comes first and then the column number. And the same applies to the order of the matrix. Number of rows by the number of columns. Writing the order as 2 by 3 will be incorrect. The number of rows will always come before the number of columns. So let's try understanding these concepts with an example. The matrix given to us is 1, 5, -2. We have been asked to find its order, the 1/3th element, and the 2/1th element. Pause the video and try to answer these 3 simple questions. Okay, let's zoom out and try answering the first question. Look at the matrix. It has 1 row and 3 columns, 1 row and 3 columns. The order of the matrix will be 1 by 3. Now for the second question. They have asked us for the 1/3th element. This position implies that the element is in the first row and the third column. Now look at the matrix. First row and the third column. It's -2. -2 is the 1/3th element of this matrix. And what about the 2/1th element? Second row and the first column? But this matrix has just 1 row. So the 2/1th element does not exist. Let's quickly review what we learned. What is the order of a matrix? If it has m rows and n columns,
the order will be m by n and not the other way around. And how is the position of an element of a matrix defined? The row number first and then the column number. Okay. Dengar ke saya? Dengar. Okay. So, kalau kita tengok dekat sini, tadi kita dah tengok dua video tadi kan. So, definition kepada matrix tersebut dan juga apa itu position, apa itu order, apa itu element. Okay, position dalam element. Okay. Cumanya position dalam elemen ni kita tak gunalah yang dia bagi tu. Kita guna di notation dia yang lain. Okay. Jadi kalau kita tengok dekat sini, kita recap sedikit apa daripada based on that video. So matrix ni sebenarnya dia adalah rectangular array of number. Okay. So kita letak simbol rectangular. Rectangular ni maksudnya simbol rectangle lah kan. Okay. So simbol rectangle. Kemudian dia punya dalam ni mesti ada number. Okay. Jadi bila kita nak buat matrix, kita akan buat dalam tulisan yang macam ni lah, rectangle. Macam tu. Okay. Kemudian mana tu hilang dah saya punya. So ni rectangle dia. Ini yang kita akan buat. So kalau kamu nak buat bracket pun boleh, tak ada masalah pun. So bracket ataupun rectangle macam ni, itu adalah matrix. So dalam tu akan ada elemen, okay, number. It doesn't matter pun elemen dia apa. It can be macam dia cakap tadi, boleh jadi nombor, boleh jadi huruf dan juga boleh jadi simbol. Okay. It can be anything. Cumanya untuk kita punya level sekarang ni kita guna nombor je. Dekat saya dah nombor sajalah. Okay. Lepas tu kita ada belajar lagi pasal order. So order ni adalah namanya dimension lah kan. Order ataupun dimension untuk matrix ini di mana dia akan diberi sebagai rows dan column. So rows tu apa? So rows tu adalah yang melintang. So yang melintang ini adalah rows. Okay. Kalau column pula yang memanjang. Okay. So column adalah yang memanjang. Okay. Saya nak ambil. Okay. Jadi bila kita nak buat order ni, kita mesti letak row dahulu. Okay. Row darab dengan column. Okay. So dia punya order, dia punya cara tulisan dia m by n lah. M rows and n column. Okay. Kemudian dia ada bagi pasal position dalam elemen tersebut kan. So the individual numbers that make up a matrix are called its entries or element. Okay. So maksudnya yang boleh apa-apa saja yang dalam ini. So ini adalah elemen lah. Okay. Dan kita denote dia sebagai AIJ. Macam ni. AIJ. Capital. Small letter A. Kemudian bawah dia IJ. So kita tak buatlah bentuk yang macam one row, one element tu yang macam dalam video tu. Kita denotekan notation dia jadi bentuk begini. AIJ. Macam tu. So A11 maksudnya row pertama, kolom pertama. A12 maksudnya row pertama, kolom kedua dan seterusnya. Kita denotekan itu dalam kita punya level matrix kat sini lah. Okay, ini adalah dia dah bagi tahu untuk spesifikkan dia punya row dan juga kolom position. So notation ini adalah untuk digunakan sebagai kita spesifikkan dia punya row dan juga kolom position. Okay, selepas itu sekejap Okay, so itu adalah pengenalan sedikit lah mengenai apa yang kita belajar daripada video tadi. Sedikit definition ataupun sedikit pengenalan mengenai matrices yang awak pernah belajar masa sekolah dahulu. Okay. Cumanya dulu kita belajar 2 by 2 matrices. Row dia 2, kolom dia 2. Tapi untuk level di matrix, kamu akan belajar 3 by 3 matrices. Row dia 3, kolom dia 3. Okay. Kita tak main dah 2 by 2. Tapi mungkin adalah selit 1-2 soalannya 2 by 2. Tapi
kita mostly ni adalah 3x3 matrices lah. So our lesson objective today is to identify the different types of matrices, perform operations on matrices and also find the transpose of a matrix. So ini adalah 3 lesson objektif yang kita akan capai pada hari ini punya kuliah. Okay. Kemudian kita tengok the first part, type of matrices. So row matrix. Okay. So matrices yang pertama, jenis yang pertama adalah row matrix. So a matrix is said to be a row matrix if it has only one row. Okay, so dia adalah row matrix sekiranya dia hanya ada satu row sahaja. Dia tak ada dia ada banyak kolom tapi dia tak ada banyak row. Dia hanya ada satu sahaja row. Okay, so kita ambil macam contohnya macam ni lah. Berapa ada AIJ ni? Ni tak ada apa salah ni. Okay. Dia adalah A, B, C. Matrix A, B, C. Macam tu. So dia ada satu row. So nama dia adalah row matrix. Kemudian column matrix. Column matrix, a matrix is said to be a column matrix if it has only one column. Sama macam tadi. Kalau tadi kita ada row matrix maksudnya satu row. Kalau column matrix pula dia ada satu column sahaja. Dia ada banyak row tapi ada satu column. So itu adalah jenis matrix. So ini adalah general knowledge sajalah. Okay. Kemudian yang kedua, yang ketiga, zero matrix. A matrix is said to be a null or zero matrix if all of its elements are equal to zero. The zero matrix ni sangat senang lah. Maksudnya matrix yang ada semua elemen dia kosong. So itu adalah zero matrix. So kalau saya ada 2x2 matrix pun untuk dikatakan sebagai zero matrix, dia adalah bentuk dia beginilah. Yeah. Contohnya 0, 0, 0, 0. Ini adalah 2x2 matrix. So dia pun dikenali sebagai zero matrix sekiranya dia ada semua elemennya kosong. Okay, kemudian identity matrix. Identity matrix ni dia adalah diagonal matrix. Okay, apa maksud diagonal matrix? Tak ada yang tulis. Sini kita buat diagonal matrix dulu lah. So diagonal matrix ni adalah satu matrix yang square. Okay, satu square matrix ni maksudnya 2x2, 3x3, 4x4, 6x6, macam tu. Dia mesti yang sama, row dan column. Itu sebagai square matrix. Tak ada tak dalam ni? Bijak, benar. Saya sepatutnya letak. Okay, square matrix ni adalah matrix yang sama dia punya row dan column. Okay, jadi dia untuk jadikan diagonal matrix, dia adalah square matrix. Okay. Dan dia adalah diagonal sekiranya dia punya diagonal punya elemen, ni elemen yang diagonal ni kan, ini adalah elemen yang diagonal, dia ada nilai. Okay, dan yang lain-lain ni kosong. Contohnya A, B, C untuk diagonal dan sebelah A kosong, kosong, kemudian sebelah B pun kosong, kosong, sebelah C pun kosong, kosong. So dia semua kosong. Tapi dia diagonal dia sahaja ada nilai. So itu adalah diagonal matrix. Okay. Kalau kita tengok pada identity matrix, dia adalah diagonal matrix. Tapi dia punya diagonal elemen dia mesti satu. Dia sama macam diagonal tadi. Diagonal matrix semuanya kosong. Kecuali di tengah, di diagonal inilah. Ini diagonal dia kan. So kecuali di diagonal ini, di mana dia punya elemen dia adalah satu. So namanya adalah identity matrix. Kalau dia ada A, B, C ataupun bukan nilai dia satu, dia adalah namanya diagonal matrix sahaja. Okay. So itu adalah identity matrix dan juga diagonal matrix. Contoh yang kita boleh buat identity matrix memang yang ini sajalah. 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. Okay. Ataupun kalau 2x2 punya identity, so dia akan jadi 1, 0, 0, 1. Macam tu. 2x2 matrix. Ini adalah identity matrix untuk 2x2. Ini adalah identity matrix untuk 3x3. So dia mesti square matrix lah. Okay. Dan selalunya kita denotekan identity matrix ni sebagai italic I ni. Ya, italic I. Okay. Dan identity matrix ni memang selalu ada lah. Kita akan banyak guna dia. Terutama sekali bila kita nak solve equation matrices, which is belakang-belakang nantilah. Kita akan banyak guna identity matrix. Zero matrix pun ada juga. Tapi zero matrix senang sebab semuanya kosong.
Tapi identity matrix ni diagonal dia mesti satu, yang lain kosong. Okay, kalau diagonal matrix yang lain ni kosong, diagonal dia je yang elemen dia bukan satu, elemen dia mungkin 103 ke whatever lah, tapi maksudnya dia adalah, dia bukan non-zero lah. Okay, contoh lah kita boleh buat sekejap kita buat contoh. Contoh mungkin 100 020 00 negative 5 begitu. So ini adalah namanya diagonal matrix. Okay. Kemudian upper triangular matrix. So upper triangular matrix adalah square matrix juga. Okay. Tapi dia akan jadi triangular. Okay. Sekiranya semua elemen dia below the principal diagonal are 0. Okay. Kalau awak perasan kat sini, ini semua boleh hasilkan satu triangle. Okay. So bawah triangle adalah kosong. Okay. Jadi bila bawah dia kosong daripada triangle ini, so ini namanya adalah upper triangular. So triangular tu duduk di atas. Okay. So dia formkan satu triangle, bawah triangle kosong dan dia duduk di atas. Nama dia adalah upper triangular matrix. For example lah, saya ada macam ni. 1, 2, 3, 0, 4, 5, 0, 0, 6. Contoh. So semua nilai ni ada. Bila dia triangle, dia ada nilai. Dia ada elemen. Okay, bukan kosong lah. Okay. Tak, kalau di sini kosong pun tak kisah pun, jadi dia ada nilai. Cumanya bawah daripada diagonal ini, bawah daripada triangle ini, dia akan ada kosong. Okay, so triangle tu duduk di atas, maka namanya adalah upper triangle. Okay. Kalau triangular tu duduk di bawah, okay, triangular tu duduk di bawah, dia adalah lower triangular matrix. Okay, contoh lagi kita boleh buat 1, 0, 0, 2, 3, 0, 4, 0, 5. Okay, tak kisah. Janji dia nampak satu right angle triangle kat sini ataupun triangular kat sini dan atas dia adalah kosong. Okay, so itu adalah lower triangular matrix. Okay, so jenis-jenis matrix ni awak kena tahu sahajalah, tak adalah keluar dalam exam, tapi dia just tahu je lah. Kadang-kadang soalan tu cakap matrix A adalah diagonal matrix, then awak boleh consider pelbagai jenis jawapan lah, di mana diagonal semua kosong kecuali diagonal dia je yang ada nilai. Itu contoh-contoh soalan lah. Sebab tu awak kena kenal pasti dia punya jenis matrix. Okay, kalau okay bagi reaction dekat saya. Alright. Okay, so kita pergi kepada lesson objektif yang seterusnya, iaitu operation on matrices. Okay. So dalam operasi matrices kita hanya ada kita memang ada 4 pun. Kita ada tambah, tolak, darab. Okay. Cumanya kita ada bahagi, tapi kita tak namakan dia sebagai bahagi. Kita namakan dia sebagai benda lain. Okay. Jadi as a whole, operation dalam matrices ini kita ada 3 lah, iaitu tambah, tolak, darab. Itu sahaja yang memang direct dia punya cara nak kira. Kalau yang kena guna method, kita ada nama dia division tu. So basically dalam matrix ni tak ada division tapi ada inverse. So itulah operasi matrices yang kena guna method inverse. Okay. Which is kita akan belajar pada minggu hadapan kot. Minggu depan kot set saya. Okay, tapi tak apa. Yang tu kemudian. So sekarang untuk operasi yang matrices yang ini, yang direct question, bukan direct, maksudnya ialah yang terus saja, dia tak perlu kita buat any method. So kita ada 3 kat sini, iaitu addition, subtraction and also multiplication. So untuk tambah dan tolak. Bila kita ada tambah dan tolak, kita kena ingat dekat sini, dia hanya akan define sekiranya mereka ni adalah sama order. Okay, arti kata lain, bila awak nak buat tambah atau tolak, awak tak boleh tambah atau tolak matrices itu yang lain order. Dia mesti sama order. Contohnya, saya nak tambah dengan katalah matrix A, B, C, D. So nak tambah dengan matrix
D, E, F, G. Ini boleh. Sebab apa? Sebab order dekat sini adalah 2 by 2. Order dekat sini pun adalah 2 by 2. 2 row, 2 column. Jadi bila kita order dia sama, 2 by 2 dengan 2 by 2, so kita boleh tambah ataupun kita boleh tolak dia. Okay, so cara nak tolak dia adalah ambil yang pertama dengan yang pertama, tambahkan dia sahaja. Common lah. So yang B ni dengan E ni, tambahkan dia sahaja. Yang C dengan yang F, tambahkan. Yang D dengan G ni, tambahkan. Okay, so kita tambah dengan position yang sama di sini. Sebab itulah dia mesti sama order. Sebab awak nak tambah dengan position yang sama. Okay. Kalau kita ada different order, dekat sini kita ada different order, apa yang akan berlaku pada tambah dan tolak matrices tersebut, dia akan jadi not defined. So bila awak nampak je, let's say lah saya ada matrix 1, 2, 3, 4 dan tambahkan dengan matrix 1, 2. Ni tak boleh lah. So dia akan jadi undefined. Ataupun does not exist. Okay. So kat sini dia takkan berlaku. Dua matrices ini tak boleh ditambah ataupun ditolak. Okay. Dua matrices ini akan disebut sebagai incompatible. Dia tak boleh dibuat lah. Okay. Jadi operasi itu tak boleh berjalan. Okay. So dia hanya berjalan bila dia sama order sahaja. Okay ke? Okay. Good. Kemudian kita punya properties ada A tambah B, matrix A tambah dengan matrix B. Sama je dengan saya buat matrix B tambah dengan matrix A. Dia commutative. Ini matrix A tambah dengan matrix B sama je. Okay. Kalau saya buat matrix A tambah B, ni bracket, tambah pula dengan C. So basically dia akan sama sahaja dengan matrix A tambah dengan ini B tambah C pula. Dia akan dapat benda yang sama. Ini adalah property sahajalah. Kalau saya ada matrix A tambah dengan negatif matrix A. Okay. So dia akan sama dengan kosong. Ataupun yang ini letak kat depan. So negatif A tambah dengan A. Tetap juga akan dapat kosong. So ini membawa masuk zero matrix lah. Okay. So itu adalah properties dia sahaja. Okay, jadi kita tengok example. So given matrix A, negative 1, 3, 2, 7, negative 5, negative 4, 6, 2, negative 1, which is dia adalah 3 by 3 matrix. So ini adalah 3 by 3. Kemudian matrix B, 3, 0, 2, negative 4, 3, 6, 1, negative 5, 4. Ini pun sama 3 by 3 matrix. Kemudian matrix 6, 1, 2, negative 3, 4, 1, 5. So kita nak tengok ini ada 1, 2 which is 2 row. 1, 2, 3. Kita ada 3 kolom. So kita ada 2 by 3. Okay. Matrix D pula 3, negative 7, 2, 1, 5, 4. So dah sama macam tadi 2 by 3. Okay, sekarang dia suruh cari hasil tambah A dan B. So dia nak cari matrix A dengan B. So kita tengok matrix A 3 by 3, matrix B pun 3 by 3. So dia sama order, jadi bolehlah nak tambah. Jadi untuk A ini dia akan jadi negative 1, 3, 2, 7, negative 5, negative 4, 6, 2, negative 1. Tambah saja dengan 3, 0, 2, negative 4, 3, 6, 1, negative 5, 4. So kita akan tambah dengan elemen yang sama position. Contohnya akan jadi negative 1 plus 3. Yang ini dengan yang ini, tambahkan. Kemudian 3 plus 0. Yang ini dengan yang ini. Kemudian 2 plus 2. Position ini dengan position ini. Kita akan tambahkan dia. Allah, hilang lah. Okay. Sama. Okay, kemudian sama juga 7 tambah dengan negative 4. Kemudian negative 5 tambah dengan 3. Kemudian negative 4 tambah 6. Kemudian 6 plus 1. Kemudian 2 minus 5. Kemudian negative 1 plus 4. Okay. Kemudian kita akan dapat sini adalah 3 minus 1, 2. 3, 4. Kemudian 7 minus 4, 3. 3 minus 5, negative 2. 6 minus 4, 2. Kemudian 6 plus 1, 7. 2 minus 5, negative 3. 4 minus 1, 3. So kita akan dapat macam ni lah matrices dia. Okay.
Kemudian soalan B. Saya ada matrix D tolak dengan matrix C. So kita tengok sini matrix D 2 by 3, matrix C pun 2 by 3. Jadi kita boleh buat penolakan ini. Jadi macam tadi juga, matrix D adalah 3, negative 7, 2, 1, 5, 4. Tolakkan dengan matrix C 1, 2, negative 3, 4, 1, 5. So macam tadi juga kita akan tolak dengan position yang sama. So, kita akan dapat 3 minus 1. Kemudian negative 7 minus 2. Kemudian 2 minus negative 3. 2 minus negative 3, 2 plus 3 lah. Okay. Kemudian sama juga 1 minus 4. Then 5 minus 1. Okay, kemudian 4 minus 5. So sini saya akan dapat 2, negative 9, 5, negative 3, 4, negative 1. Okay, so ini adalah cara lah macam mana kita nak buat tambah ataupun tolak. Okay ke semua? Okay, so kita pergi ke operation on matrices yang seterusnya, iaitu multiplication of matrices. So dalam multiplication of matrices kita ada dua. Satu kita darab skala multiple dan satu lagi kita buat matrix darab dengan matrix. Okay. Jadi untuk skala multiplication dia adalah multiplying a matrix by a constant called skala. So maksudnya kita ada skala, tak kisahlah nombor constant berapa pun. Okay. So kita darab saja dengan matrix kita. So dia akan jadi beginilah contoh. Saya ada 5 times matrix A, B, C, D. So saya hanya darab sahaja 5 dengan A. So jadi 5A. 5 dengan B, 5B. 5 dengan C, 5C. 5 dengan D, 5D. So awak hanya darabkan sahaja setiap skala ni dengan dia punya elemen di sini. Darabkan dia sahaja. Itu adalah untuk skala multiplication. Dia kata multiplying matrix by a constant. Okay. Kalau matrix multiplication, okay, dia ni antara dua matrix, awak nak darabkan dia, dia hanya akan berlaku apabila number of column A mesti sama dengan number of row B. Kalau tak boleh. Okay. So hasil darab dua matrix dia akan berlaku sekiranya number of column A sama dengan number of row B. For example, contohnya ni. Saya ada matrix A darab dengan matrix B. Matrix A, order dia adalah 3 by 4. Matrix B, 4 by 1. So, ini adalah kolom A. Kolom A mesti kena sama dengan row B. Ini adalah row B. Kalau nilai dia sama, maksudnya dia boleh darab. Tapi kalau dia tak sama, tak boleh darab. Okay. Jadi yang ni dah sama kan, boleh darab. So apa yang akan baki tinggal adalah 3 by 1 row dia. Order dia. Order dia akan jadi 3 by 1. So bila yang ni dah sama, kita akan dapat 3 by 1 punya order. So nanti bila kita darab, hasil darab dia mesti adalah 3 by 1 order. Okay. Itu adalah antara dua matrix lah, macam mana awak nak expand dia. Okay. Nanti kita buat example baru nampak. So dekat sini pun ada properties. So kalau katalah alpha ni adalah constant. Jadi kalau saya ada matrix A tambah dengan matrix B di mana order dia sama kan. Jadi bila saya darab dengan skala, so dia akan jadi alpha A tambah dengan alpha B. Ini tak ada masalah lah, expand macam biasa je. Okay. Kalau saya ada beta ni adalah constant juga. Di mana saya darab beta dengan matrix A. Kemudian saya nak darabkan lagi dengan another constant alpha. So apa yang saya boleh buat? Constant alpha dan constant beta ni boleh darab dahulu. Jadi alpha beta. Kemudian barulah darab dengan matrix A. Macam tu. Contoh. Katakanlah saya ada 5, 2 matrix A. So dia akan jadi 10 matrix A. Macam tu. Awak boleh expand dahulu dia punya skala ini. Okay. Kalau saya ada matrix A,
kemudian saya nak darab pula dengan matriks B darab C. Okay. So yang ini dia sama sahaja dengan saya darab dulu matriks A dan B. Okay, tengok susunan dia. A, B, C. B darab C dulu, kemudian baru darab A kan. Sekarang bila dia boleh juga jadi A darab B ni darab dulu, kemudian darab pula dengan C. Okay, so ini adalah dia punya properties. Okay, kalau saya ada matriks A darab pula dengan matriks B tambah C. So dia sama saja dengan saya expanding satu-satu. So matriks A darab dengan matriks B jadi matriks AB. Matriks A darab dengan matriks C jadi matriks AC. So itu adalah properties yang terlibat dalam multiplication of matrices. So kita buat example untuk nampak. So given matrix E 1987 and matrix K 2321014 -10, find 3/4 E. Okay. So 3/4 ni adalah constant saja. Jadi dia nak suruh darabkan dengan matrix E. So kita ada matrix E sama je dengan 1987. Kita darabkan setiap elemen ini dengan constant di depan. So dia jadi 1 darab 3/4, so akan dapat 3/4. 9 darab 3/4, so kita akan dapat 27/4. 8 darab 3/4, so kita akan dapat 24/4 which is 6. Okay, 6. Okay. Kemudian 7 darab 3/4, so kita akan dapat 21/4. So ini adalah final answer kita lah. So dia senang sajalah, go with the flow, darab je. Okay, kalau ni negative 5K, saya nak matrix negative 5 darab matrix K. So dekat sini bila skala multiple ni kita tak perlu kisah pasal order ataupun dia punya, kita tak perlu kisah pasal order dia lah. Jadi kita terus direct saja darab setiap elemen ini dengan constant dia. So ni akan jadi negative 5 times dengan 2321014 negative 10. Okay, so ni akan jadi negative 10, negative 15, negative 10, negative 5, 0, negative 5, negative 20,
Tes mana madam ni? Hello, madam. Madam. Madam boleh keluar sini. Birin, kenapa baru masuk nih? Sorry bang. Adri ajar sikit bah. Sorry bang. Coba share screen dulu Adri. Abang Syak. Hello, guys. Ngeri tuh Adri. Ngeri sih beliau. Bah, kita belajar matrices kan. Bah, apa lagi mau ajar matrices nih? Ajarlah. Abang Syak ada soalan nggak? Tutor lah Ben. Dialah, Pak Ben. Ajar, bah. Dia bising-bising bah Ben. Syalik tuh. Oke, matrices nih dia ada A, B, C, D. Oke, thank you madam. Thank you guys. Kamu mau tengok Berian kan ini dia? Yang tak les nih tidur nih kan? Bila mau keluar nih? Nih mesti tidur nih kan si Azrul. Oh ya Azrul, kenapa tidur nih? Saya panggil awak berapa kali tadi kan untuk jawab soalan.
Syazrul nih tidur nih.